Ya, kembali kita bersama untuk mengikuti segmen Astrawani pada kali ini, mengintai lirik dalam Simfoni Tanah Air. Kita bawakan narasumber kita ke studio Yang Mulia Tuan Haji Muhammad Hussein bin Abdul Rahman, merupakan setiausaha Satu Astrawani. Assalamualaikum Tuan. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabarnya pada hari ini, sehat? Alhamdulillah sehat. Alhamdulillah sehat. Untuk kita ni berbicara ni berkenaan dengan mengintai lirik dalam Simfoni Tanah Air. Sebelumnya kami di Rampai Pagi ingin mengucapkan ribuan terima kasih kesudian Tuan datang kemari kerana ketika membaca tajuknya mengintai lirik dalam Simfoni Tanah Air, Indah ada idea di kepala sepertinya. Jadi mungkin dapat Tuan terangkan sedikit sebanyak penonton kita ni, silakan. Cerita lama ni sebenarnya ialah kalau macam penulis atau pengarang-pengarang ni kebanyakan ni orang suka menyimpan buku. Saya pun suka je menyimpan buku. Ada 3, 4, 5 lemari kali. Jadi disusun buku tu. Satu hari saya terlihat satu program itu lama, namanya Simfoni Tanah Air. Simfoni Tanah Air ini ialah satu penerbitan rancangan mencipta lagu yang dikendalikan oleh radio television. Betul. Jadi itulah namanya Simfoni Tanah Air. Jadi saya seronok membuka pages-nya, buka suratan tu kan. Pokoknya ini cerita lama lah, boleh kita ni bercerita mengenai cerita lama ni. Dan tapi Tuan ya, mungkin ada di antara kita ni, terutama sekali generasi barulah ya, yang tidak, orang kata itu indah menyempati akan pertandingan Simfoni Tanah Air yang telah pun diterbitkan oleh pihak Radio Televisi Brunei sedikit masa dulu. Ianya pun dibuat di Dewan Raya kan, Dewan Raya di Bandar Sebegawan. Jadi mungkin Tuan dapat menceritakan apa sebenarnya Simfoni Tanah Air ini? Silakan, mungkin secara rincinya. Ya pertandingan lagu seperti yang saya katakan. Cuma pemilihan lagu ialah pop contemporary dan pop tradisional. Itu dua pilihan lah. Sebenarnya banyak pelang jenis lagu kan, seperti yang kita tahu, kita juga seorang penyanyi. Ini TV milih dua jenis, pop contemporary dan pop tradisional. Itu saya dipilih dalam Simfoni Tanah Air itu. Sebenarnya pertandingan ini berkali kalau melihat tarikh ini bukunya, buku program. Contohnya buku Simfoni Tanah Air. Simfoni Tanah Air. Rancangan pertama diadakan pada tahun 2003. Lahir kita sudah tahu. Umur 6 tahun. Mungkin ada tak boleh. Okey, baik. Yang kita perkatakan ini ialah yang kedua, tahun 2004, maknanya hampir 20 tahun yang lalu lah. Telah berlalu. Agak lama ya. Jadi kalau kita melihat dalamnya itu ada ramai penyanyi anak muda kita, muda lah masa itu. Termasuk saya juga ada ikut. Saya tertarik membaca isi buku program ini kan. Itulah beberapa isian Simfoni Jadi Tanah Air. Maksudnya Simfoni Tanah Air ini adalah pertandingan ni Tuan? Pertandingan. Jadi macam mana penyertaannya dulu ni pada tahun 2003 tadi kan Tuan kongsikan? Macam mana dulu ramai yang ikut serta. Dia di kategorinya ada yang menulis lirik, ada yang menyanyikan. Tapi ini ada juga yang terus mencipta dan menulis lirik. Saya bacakan kali ada sini, saya bacakan antaranya yang ikut serta ialah Omar Haji Yahya, Syamrin, Haji Abdul Latif, Jo M, Rosman Masri, Angku Faizal, Rizal Malik Faizal, Pengiran Haji Merali dan abangnya, Pengiran Syaiful Rizal, Angku Muhammad Khairul Amrin, Fatah Anwar, Haji Yusuf Tuah, dan saya sendiri. Ada yang masih lagi berkarya dalam bidang lagu sehingga kini, dan ada juga mempunyai jawatan kerja yang lain lah. Jadinya mungkin ada yang berada di luar negeri. Jadi mungkin terhenti sebentar lah. Mungkin mereka akan menyambung bila balik ke Brunei ni. Tapi kebanyakannya masa itu ada yang belasan tahun, tapi sekarang ada dalam
Sudah dewasa lah. 60-an dan mempunyai karya tersendiri. Betul. Jadi mungkin di kesempatan ini je Tuan, dapat Tuan kongsikan apa saja lagu-lagu yang dulu-dulu yang ada. Macam tadi kalau Is kongsikan kan sebelum wawancara ini, lagu Menyulam Kasih. Jadi mungkin apa saja lagu-lagu yang diterbitkan juga dalam buku, yang dibukukan dalam buku tersebut? Yang sekarang malar kedengaran ialah lagu Ongku Haji Muhammad Khairul Amilin. Lagu apa tu? Sebarkan ke antara dunia. Lagu Puteri Nuriza. Puteri Nuriza. Dan lagu tersebut menjadi juara ya kalau anda salah pada tahun tersebut. Saya ingat siapa juara masa itu. Iya, saya yakin. Saya waktu itu saya ada terlibat juga dalam pertandingan tersebut ya. Tapi yang saya tertarik membaca program ini ialah lirik-lirik lagu itu. Lirik-lirik lagu itu sungguh menarik walaupun diciptakan oleh orang-orang muda. Misalnya yang dibuat oleh Omar Haji Abdul Rahman. Omar sekarang dia naik haji sudah di bilik berita. Ia lagu cinta, tapi liriknya menarik sekali. Saya bacakan. Sedetik waktu terhenti berlalu, hembusan rindu sepi memburu, cintaku membisu. Tiada ku dengar ombak di lautan, tiada bisikan kasih yang merayu dulu. Oh, kembali biar dapatkan ku rasa, hangatnya cintaku, kembali berilah sinaran, terpancar serimu bagaikan rembulan. Ia orang sangat poetik, sangat poetik, macam sebagai satu puisi. Jadi mungkin Haji Umar bila mengikuti rancangan ini teringat bagaimana ia mencipta lirik ini. Yang saya punya pula dalam pop tradisional ada saya menulis. Saya bacakan sedikit mana dia. Kemudian jika mengimbas kembali Tuan ya, mengenai dengan Simfoni Tanah Air ini, kalau menurut Tuan sendiri, ianya pada asalnya mungkin idea, mungkin dari dapat Tuan kongsikan bersama, tiba-tiba terfikir untuk mewujudkan pertandingan ini ataupun tercetusnya pertandingan ini ya, lebih menumpukan pada kategori yang seperti Tuan katakan tadi ya. Jadi macam mana, apa yang membuatkan mungkin pihak penerbitan lebih orang katanya itu bersemangat untuk menghasilkan ataupun mewujudkan satu karya lagu-lagu kategori ini? Ya, zaman berlalu. Mungkin di ketika itu populariti lagu pop contemporary dan pop tradisional agak kekurangan, dan mungkin juga masa itulah RTB berinisiatif untuk menimbulkan karyawan-karyawan baru dan lagu-lagu baru. Sayangnya lagu-lagu itu indah dipopularkan sehingga sekarang. Ada 10 lagu ni misalnya. Lagu saya sini Tori, kalau dari segi anulah menilai kembali ya. Saya menulis itu lebih banyak kepada melihat suasana zaman dulu sinar mentari pagi memantul di air tenang, di celah-celah dinding retak di atas daun bubus. Kurang karangan ni tahu kaya perkataan bubusan. Mungkin ada yang tahu, mungkin ada tidak. Hangat air kampar berpusar. Tahu air kampar? Jadi kan ikan-ikan berlompatan senang. Derap rambat mencakup bilis. Tahu laut bilis? Tahu. Memercik sinar dari pergirisan. Tahu perahu pergirisan? Kalau perahu tahu. Pergirisan. Dia macam jumpung tu, jadi ada semacam daun di siringnya, disasar perahu itu dikayukan dan budang melompat masuk. Itu namanya pergirisan. Dan jarang kelihatan masa sekarang ini. Di pentaran babu sudah siap menjamur lauk masin. Itu tahu kan? Telaya bergantung berputar. Telaya tahu? Telaya? Telaya. Kan? Jadi rupanya dari lagu-lagu ini tadi dapat belajar perkataan baru. Perkataan Brunei itu. Perkataan Brunei. Di tiup angin pagi, di anjung dalam, bapa tenang membubul. Membubul? Membubul, tahu membubul? Membubul rambat yang apa?
rambat yang rabak koyak. Ya. Ya. Membubul tu macam anulah mengusai balik bang. Menjalinnya ke Menjalin, ketan ya. Dia ada sikuan nama itu. Bisa caranya membubul tu. Orang tua yang tahu tu. Kadang ni dia orang membalik rambat instan saja kan. Yang parus Dulu saja. dia orang buat sendiri tu. Mana puak dan penjulung, tahu puak? Puak, ya. ya. Penjulung. Ikan penjulung. Aku silent. Dukang mesti tahu. Mana tunggul tiang bergerigis? Gerigis tahu? Gerigis ya. mungkin. Gerigis kapang. Kapang tahu? Kapang. Ada yang tajam-tajam itu Ya, di betul, rakat betul, di tiang. Mana kapang di bidar? Mana padian menyusur sungai? Jadi kita daripada lirik-lirik itu dulu lah tu. Saya ciptakan begitu serupa supaya kita dapat menimbulkan bukan saja sebuah satu lirik tapi mempelajari perkataan-perkataan Bahasa-bahasa Brunei ya. Yang macam di Brunei ni yang popular menggunakan perkataan Brunei dalam penulisan ialah Allahyarham Pihin Yahya. Kalau melihat buku-bukunya sajak-sajaknya banyak perkataan-perkataan Brunei yang patutnya dipopularkan. Jadi kalau kita melihat jua dari penulisan lirik tersebut, walaupun ia di zaman lama dahulu, di tahun-tahun yang sebelumnya, ia bukan sahaja mengajar kita ni bahasa Brunei, tapi ia juga memberikan kita ni gambaran situasi komuniti dan masyarakat pada ketika itu. Macam lagi dulu tu kan, saya terangkan mengenai atap yang bubus. Atap yang bocor kan. Kita imagine dulu mana ada atap genting ataupun atap zinc sekarang ni. Atap di daun. Jadi bila matahari memancar, tembus cahaya matahari. Dapat kita bayangkan macam mana bentuk rumah-rumah lagi dahulu. Betul. Tiangnya nibung ataupun kayu kulim papa. Kulim papa tahu kayunya. Itulah. Jadi sebab itu Kelly nama tajuk kita ni hari ini mengintai lirik dalam simfoni tanah air kerana kita sama ni, juga yang yang lagu-lagu lirik lagu yang kawan-kawan yang lain itu ciptakan ada macam-macam yang boleh kita bayangkan dari ilham daripada mereka itu. Macam mungkin dapat tuan mungkin telaah sedikit sebanyak selagi mana mampu tentang lagu Seantero Dunia. Kerana rasanya Seantero Dunia ini adalah lagu yang memang diketahui oleh semua rakyat dan penduduk negara Darussalam. Jadi apa lirik ataupun bait yang tuan masih ingat dan terkesan dalam hati tuan sendiri? Kalau dari lagu itu. Kalau dari lagu itu saya sendiri. bukan pulang terkesan daripada liriknya. Saya tak memikirkan suatu. Dulu ada MOU dengan Malaysia. Okey. Malaysia RTB. Kalaulah diadakan satu acara di mana digabungkan Putri Nuriza. Bapaknya itu Ibn Riza, seorang penyanyi. Ya. Dan babunya, mamanya artis Brunei. Ya, betul. Alangkah cantiknya macam itu. Kalau Siti Nurhazila Putri Nuriza menyanyikan lagu ini dan bapaknya menyanyikan lagu popular ataupun ditukarkan. Alangkah bagusnya. Saya bayangkan macam itu selalu dulu tu. Jadinya ini satu pertalian yang amat cantik kan. Kalaulah ada acara macam itu. Dan betul kalau bila ada perkataan Brunei dalam itu banyak tu dalam lagu apa kurangnya kanak-kanak Brunei? Itu permainan lebih kepada permainan anak-anak Brunei ini permainan dulu ya. Dan tadi cerita mengenai suasana. Ini permainan. Apa gunanya kanak Brunei bermain berbagai permainan warisan peninggalan anak nenek kita berabad-abad kurun lama menjadi warisan. Permainan anak Brunei masih tetap terus megah. Mereka bermain, ancau-ancau lauk. Ancau-ancau lauk. Kadang-kadang di kampung air tu. Bola belidar atau bola belidar. Menggunakan bola tenis satu main pakai tangan tu buat dulu. Dulu cuma tu mainannya. Masa dulu di kampung air pakai tangan memukul ataupun kadang-kadang menggunakan tulang bagaskar bawah belakang. Memukul macam-macam tu. Bibit ucing tahu tak? Bibit ucing. Siapa sakit naik atas. Ada tu liriknya. Datuk Harimau, tapukan. Jadinya banyak jenis-jenis permainan ini kan. Kita kalau digabungkan antara dua negara kemudian bercerita, mungkin ada persamaan kan. Betul. Jadi ada juga perbezaannya. Jadi langkah bagusnya kalau ialah ada inisiatif
pemikiran ke arah tu. Tapi ialah katanya ini orang lama sudah. Tapi Tuan, baru-baru ini pun ada juga kalau simfoni Tanah Air ini merupakan satu ataupun yang orang dapat disifatkan sebagai satu keterobosan ya untuk menghasilkan lagu-lagu yang lebih menjurus kepada bahasa Brunei. Tapi sekarang ini ada beberapa orang artis juga yang sudah berani ya menghasilkan lagu-lagu mereka walaupun orang pertandingan simfoni Tanah Air dah lagi buat masa ini mungkin direhatkan, bukan mengatakan ia sudah diberhentikan tetapi mungkin ianya direhatkan dulu atas sesuatu perkara ya. Tetapi keberanian macam contohnya Joe M sendiri dan juga Milin sendiri ada menghasilkan lagu-lagu yang banyak menggunakan bahasa-bahasa Brunei dan lagu tersebut dicipta ataupun dibuat tahun lalu ya macam Milin sendiri ada menggunakan semua 90% menggunakan bahasa-bahasa ataupun perkataan Brunei. Ini menurut saya sebagai satu keberanian anak tempatan Ketanil dan mereka orang muda menghasilkan lagu-lagu tersebut dan ini kita diharapkan ya supaya generasi baru terutama sekali komposer lagu menghasilkan lagi ya lagu-lagu menggunakan bahasa Ketanil. Ya betul. Memang ada saya dengar terselit ada 2-3 orang yang mencipta lagu menggunakan lagu Brunei. Jadi cantik kan? Pasal Ketanil terpaksa dengan menggunakan perkataan Brunei itu Ketanil melihatkan identiti Brunei sendiri. Pasal perkataan kalau bahasa Melayu standard mungkin ia dihasilkan daripada Semenanjung Malaysia kan. Atau lagu-lagu asli Brunei yang ada sudah diciptakan semula oleh orang-orang diberi nafas baru ya macam Samalendang apa semua. Samalendang itu ada kadang-kadang atau lagu Brunei sebenarnya kan. Masa ialah mula-mula Ketanil dulu orang-orang tua Ketanil mencipta. Tapi sudah kena macam dimodernkan. Saya dengar penyebutannya pun kadang-kadang berbeza. Indah kenapa dengan yang originalnya itu. Jadi itu yang perlu Ketanil hati-hatilah. Kalau kita melihat juga, kalau dapat dikongsikanlah generasi yang paling terkini yang saya tahu mengeluarkan lagu-lagu Brunei walaupun belum terlalu masyhur, tidak akan disebutkan penyanyinya, tapi generasi-generasi baru mereka menggunakan bahasa Brunei tetapi dalam genre muzik contemporary dan terkini seperti hip hop dan rap. Betul. Jadi ada beberapa individu artis seni di negara Darussalam, mereka menaik tarafkan martabat bahasa Brunei dengan menjadikannya sebagai sebuah lagu genre hip hop ataupun genre R&B dan genre rap rasanya dan dikongsikan melalui pelbagai platform media sosial. Jadi di sana sebenarnya mendapat perhatian negara seberang jua, negara jiran. Jadi kalau sekiranya kalau kita boleh sebut macam aplikasi TikTok sekiranya, ketika mana lagu itu dipakai di aplikasi tersebut, lagu itu mudah tersebar ke negara jiran. Betul. Jadi di sana mereka mempelajari bahasa Brunei yang baru. Kalau dibagi hint sedikit-sedikit, lagu tersebut negara jiran ada membagi tahu katanya baru kami tahu erti perkataan majal, baru kami tahu erti perkataan berkunyanyang. Jadi sebenarnya dari lagu itu, tapi dengan peredaran zaman pada ketika ini, generasi baru, jadi itu caranya. Jadi mungkin ada perbezaan lah dari generasi dulu dan generasi sekarang, tapi misinya tetap sama. Misinya tetap ingin memartabatkan bahasa Brunei di mata dunia betul, juga. macam Joe M sendirilah perkataan keramian. Betul ya? Artinya apa mungkin dapat dikongsikan bersama? Keramian ni orang Indonesia ulahnya Keramian. Jadi itu maknanya kan memang dalam dulu ialah masa popular itu pop contemporary dan pop tradisional, tapi bila zaman berlalu sekarang orang pakai hip hop. Mungkin R&B. Kemudian semoga ianya diminati mungkin. Media pun sudah bertambah-tambah macam-macam TikTok apa semua. Dulu mana ada zaman itu mana ada, cuma melalui televisyen saja. Melalui televisyen saja. Cumanya kita ubaya-ubaya juga dalam pesapa saya mendengar daripada Radio Brunei khususnya kadang-kadang dalam
rangkaian Nur Islam pun ada juga hip hop. Tapi kalau kita melihat juga macam kita ni pun ada rakan penyampai juga yang mengeluarkan lagu, tapi bukan genre hip hop, bukan genre R&B. Rakan penyampai kita Hani Yusof sebenarnya Tuan ada mengeluarkan single terbaru namanya Kencana. Jadi saya fikir Kencana ni apa artinya, anda tahu? Kalau dapat Tuan kongsikan mungkin. Tuan tahu apa arti Kencana? Dia pula banyak pula memberi arti tu Kencana. Kencana. Ya, betul. Satu kecantikan lah Kencana. Dia tahu macam katanya seseorang yang istimewa rasanya. Betul ke ni Tuan? Ya mungkin dia mengilhamkan sesuatu yang lain kan. Tadi dia tahu apa maksudnya kencana. Pasal kencana tu ada sambungannya macam-macam. Kencana murni apa semua. Tergantung pada ayatnya. Tergantung pada ayatnya. Macam Dia melihat dalam apa ni konteks mana ya. Betul. Dilihat apa konteksnya. Bagus tu kalau dikaji punya lirik. Betul. Saya lupa. Rasanya penulisnya adalah sang hikayat untuk lagu tersebut dalam lagu Kencana. Tapi dengan generasi baru menghasilkan lagu tersebut macam Hani Yusof sendiri, kita ni dapat mempelajari perkataan bahasa Melayu yang baru, yang moden. Selalu pasal kita ni jarang lagi membaca buku masa ni generasi baru. Selalu mendengar lagu. Orang jarang baca buku tapi rajin baca daripada telefon. Betul. Dari digital sahaja. Surat khabar pun digital. Mana jarang sudah orang surat khabar rantasan masa ni. Kemudian kalau kita kembali kepada Simfoni Tanah Air ini, kalau untuk di masa akan datang, mungkin pandangan daripada Tuan sendiri, apa yang diharapkan untuk orang menghidupkan kembali, memberi nafas baru tetapi tetap mengekalkan identiti kita ni selaku orang Brunei ini? Ya, yang penting bagi Ketani ialah terutama kalangan pencipta lagu. Ketani mesti ada kolaborasi antara penyanyi, pencipta lagu itu sendiri, melodinya, dan orang penyanyinya dan penulis lirik. Mesti ada teamwork. Teamwork. Kalau penyanyi cuma sekadar para liriknya, indah dah indah terasa dalam hati itu kan. Betul. Indah ada rohnya orang. Banyak pencipta lama dari kerangan daripada Malaysia terutama. Penyanyi sekarang menyanyi indah ada mengutamakan roh. Roh itu ialah macam mana kata merasakan lirik lagu itu, menjiwainya kan. Sebab kalau kita melihat apa saja TikTok ke apakah, kalau ada rekaman dalam bentuk close up saja, kita dapat melihat mimik muka penyanyi macam mana, curahan matanya, suaranya. Itu dari sana timbulnya roh itu, pengertiannya dia tahu. Tapi kalau sekadar menghafal, kalau lupa satu baris, hilang jadi tidak bisa ada persembahannya kan. Jadi itulah perlunya ada kolaborasi antara semua ini. Memang bukan mudah untuk mencipta satu lagu yang laris sepanjang zaman. Macam lagu Piramli kan. Lagu-lagu tadi pun banyak juga. Lagu-lagu tradisional, lagu-lagu moden tadi pun macam lagu-lagu Sain Terurunya tu kira moden sesuatu. Jadinya ialah terpaksa diteruskan walaupun ada dalam istilah baru diberinya nafas baru. Tapi nafas baru tu jangan mengubah ia punya melodi. Kadang-kadang terlari kan melodinya ataupun diubah lagi liriknya. Ya, terlalu dimodernkan ya. Kalau menurut Tuan sendiri, pengalaman mencipta lagu ciptaan daripada Tuan tadi yang berjudul apa tu? Kampung Air. Mengambil masa berapa lama tu kalau masih ingat lagi? Ada dalam 2-3 minggu itu pasal mencari perkataan itulah. Kemudian dibayangkan dulu macam mana suasana itu. Kemudian di mana Tuan membuat rujukan untuk mendapatkan perkataan-perkataan tersebut? Ialah pembacaan lah tu. Pembacaan ya. Buku-buku lama kan. Buku lama, buku-buku. Ialah kita ni banyak penyair orang yang bergiat dalam puisi. Puisi, syair, gurindam dan sebagainya. Jadi sana merujuklah
Kemudian ialah pengetahuan kita sendiri kan bila bercampur gaul dengan kawan-kawan penulis sendiri. Jadi kita tahu lah. Dan itu yang kita harapkan ya Nadirah. Alhamdulillah perkongsian luar biasa sendiri daripada narasumber kita Yang Mulia Tuan Haji Muhammad Hussein bin Abdul Rahman merupakan setiausaha Satu Astrawani. Banyak informasi, maklumat, ilmu pengetahuan yang baru kita ni pelajari. Ribuan terima kasih kami ucapkan kepada Tuan berkesudian datang. Kita ni sudah berbicara berkenaan dengan mengintai lirik dalam Simfoni Tanah Air. Banyak perkataan-perkataan Brunei juga kita ni pelajari hari ini dan rasanya mungkin dapat meningkatkan semangat untuk mempelajari dan memartabatkan lagi bahasa Brunei bukan saja di negara Darussalam tapi di mata dunia. Terima kasih sekali lagi Tuan. InsyaAllah kita bersua lagi dalam kesempatan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.